That's good. Emma, Mama nanya ya. Ini apa? Bahasa Indonesia? Ini apa? Ini apa itu apa? Ini apa? Hijau. Ini apa? Bubur. Ini? Siapa? Ini? Yeah. Ini apa? Yeah. Telinga. Oke. Ini apa? Pipi. Ini apa? Nih. Spray. Sapu. Apa? Rambut. Rambut. Ini apa? Ini, angkat kepala. Ini. Naik. Iya, bahasa Indonesia. Ini kok. Leher. Iya. Ini apa? Shoulder. Tangan. Iya, tangan. Kaki mana kaki? Kaki. Dada mana dada? Chest. Your chest dari chest. Iya. Dada. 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 Iya. Emma punya dada mana? Iya. Emma punya perut nah? Perut. Tutsu. Iya, perut. Perut. Itu perut mana? Perut. Iya, perut. Jari mana jari? Jempol. Jari jempol. Jempol. Jari jempol? Ya, iya, jempol. Jari kelingking? Kelingking. Iya, kelingking mana? Iya, kelingking. Telunjuk? Mana telunjuk? Iya, jari tengah? Jari tengah? Ya kan telunjuk kecap. Jempol. Jari tengah? Jempol. Iya, jempol. Jari tengah mana? Jari tengah. Iya, jari manis? Iya. Lidah mana lidah? Lidah. Lidah. Tongue. Where is your tongue? Tongue. 那个是什么英语话? Bahasa? Lidah. Gigi mana gigi? Gigi. Ayo semua. Hair. Rambut mana? Iya, hair. Head. No head. Head kau semua mah. Head. Eyes. Nose. Mouth. The cheek. Cheek. Head. Eyes. No. Now you know. Eyes. Where's your eyes? No. Where's your mouth? No. Where's your nose?